Cerakinkan nombor. Baiklah, untuk tajuk cerakin nombor, kita akan cerakinkan sesuatu nombor kepada nilai tempat dan nilai digit. Sebagai contoh, nombor 182 kita cerakinkan kepada nilai tempat. Okey, kita lihat nombor di belakang sekali iaitu 2. 2, nilai tempat dia ialah 2 sa. Baiklah, kita lihat pula. Sebelah 2 ialah 8. 8, nilai tempat dia ialah 10. Dan akhir sekali 1. 1, nilai tempat dia ialah 100. Okey, bila kita nak tulis dalam bentuk cerakin, kita kena letak simbol tambah. Simbol tambah kita letak pada setiap nilai tempat yang telah kita kenal pasti. Oleh itu, nombor 182 apabila dicerakinkan kepada nilai tempat menjadi 100 tambah 80 tambah 2 sa. Okey, sekarang cikgu nak tunjuk bagaimana pula jika kita nak cerakinkan nombor yang sama kepada nilai digit pula. Okey, mula-mula kita kena kenal pasti nilai digit bagi setiap digit yang ada. Kita mula daripada belakang. 2. 2, nilai digit dia ialah 2. Okey, sebelah 2, 8. 8, nilai digit dia ialah 80. Okey, akhir sekali 1. 1, nilai digit dia ialah 100. Jangan lupa di setiap nilai digit yang kita kenal pasti tu, kita letak tanda tambah. Okey, jadi kita dapat 182 jika dicerakinkan kepada nilai digit, jawapannya ialah 100 tambah 80 tambah 2. Perlu ingat ya murid, jika kita nak cerakinkan kepada nilai digit, perlu ditulis dalam nombor. Okey, contoh kedua, cikgu berikan, okey, 640. Okey, kita nak cerakinkan kepada nilai tempat dahulu. Kemudian nilai digit. Okey, bagaimana kita nak cerakinkan? Okey, nilai tempat. Tengok ni, nilai tempat. Nilai tempat, jadi kita kena kenal pasti tempat dia. Okey, sifar. Sifar, nilai tempat dia ialah sifar sa. Okey, 4. 4, nilai tempat dia ialah 40. Okey, dan akhir sekali 6. 6, nilai tempat dia 600. Okey, jangan lupa perlu ada tanda tambah.
Ni kena ada eh. Okey, yang kedua kita buat pula kepada nilai digit. Okey, nilai digit. Ambil daripada belakang. Okey, sifar. Sifar, sifar lah. Okey. Lepas tu 4. 4, 40. Tulis dalam nombor 4, sifar. Akhir sekali 6. 600. Tulis dalam nombor 6, sifar, sifar. Jangan lupa kawan-kawan, kita kena letak simbol tambah. Kalau awak perhatikan di sini, apa beza nilai tempat dan juga nilai digit? Nilai tempat ditulis dalam nombor dan juga perkataan. 10, 100. Okey, manakala nilai digit perlu ditulis dalam nombor. Okey, di sini jika kita cerakinkan nombor 640 kepada nilai tempat, jawapan dia ialah 600 tambah 40 tambah sifar sa. Okey, jika kita nak tulis pula, nak cerakinkan pula nombor 640 kepada nilai digit. Okey, jawapan dia ialah 600 tambah 40 tambah sifar, ditulis dalam nombor. Okey, nilai digit yang mempunyai sifar, okey macam ni sifar, kita boleh hapuskan saja. Kita boleh tulis sebagai 600 tambah 40. Yang tambah sifar ni tak tulis pun tak apa sebab dia tiada nilai. Okey, kedua-dua jawapan ni kalau awak tulis salah satu, cikgu terima. Baiklah, sampai di sini sahaja. Jumpa lagi.